warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni aku nak buat video Minecraft lagi, yang episod 2. Okey, masuk harap tak like kan. Okey. Ni confirm. Haraplah tak lama. Kalau tak like, alhamdulillah. Itu ni like tu. Jom kat kita main. Okay guys. Oh, kita dah masuk. Udah dah lambat dah. Kenapa guys? Tadi saja je. Guys, alhamdulillah guys. Berjaya pun. Dah. Bandar Roxanne. Oh, tak boleh. Will YouTuber Zakuan guys. Alhamdulillah tak like guys. Alhamdulillah. Jom kita main. Boleh naik ke view. Tak ada. Aku buat ni fun-fun je. Ni guys, yang ni yang kita nak masuk guys. Tapi guys, tak rare lah no kalau tak miss survival. Okay, sekarang ni mari kita masuk world and portal. Sekarang ni kita ambil netherite sword guys. Si dia buang, dirt buang, flying and steel buang, buat eye of ender, portal of frame. Netherite. Oh, ada update guys. Aku tak dah pakai ni guys. Hebat ni guys. Hebat. Suit baru guys. Ni kita main ni guys. Nak main survival ke? Apa korang bincangkan? Sila komen kat bawah kalau nak main survival untuk lawan Ender Dragon. Okay, jom masuk. Yeah. Ui, bahaya tu guys. Ui, sampai ke bawah tu. Guys, ke bawah tu. Dia mengalir guys, dia mengalir. Sampai ke atas. Okay, Siapa nak suruh aku lawan Ender Dragon dekat atas ni secara survival, sila komen dekat bawah. Ya atau tidak. Sekarang ni aku nak kill enemy. Batu ni man. Teleport. Okay guys, jadi sekarang ni kita try main survival guys. Survival lah, yang ni aku tunjuk kat korang. Game mode survival. Game mode survival guys. Oh no, the guys. Wuih, tak boleh pandai man. Oh no. Oh no guys. Tak boleh tu guys. Aku tak boleh pukul langsung ada man ni guys. Bahaya. Aku kena pukul. Oh, aku dah tak boleh balik lah ni. Aku kena kill. Naga.
naga. Alhamdulillah tak lag guys, kita main. Boleh kita tunjuk aku main survival. Okay guys, sekarang ni dah malam, aku kena cari kambing. Kambing. Haha, kambing. Wah, ada anjing. Bawa banyak tempoh ni, bayar ni. Oh, no. Ah, tak apa, tak apa. Jom, kita pergi. Yeay. Oh, guys. Wah, pemandangannya, guys. Cepat, cepat, cepat. Oh, no, ada skeleton. Okay, siap, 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 siap. Cantik, cantik tu, guys. Cantik, cantik. Kena buat ni. Kena buat pedang cepat ni, guys. Pedang, oh no, ada kayu. Okay, pedang, pedang, pedang. Pedang guys, pedang je cepat guys. Ni, lepas tu kena ada pickaxe. Okay, guys. Okay, jom. Jalan. Lagi kita buat. Kita buat ni lagi lah guys. Kita buat. Pakar-pakar. Okay, jom ni pun sesuai guys. Jom. Sekali je tu kena kayu kot. Serius lah. Okay, tak apa. Yang penting kita cepat. No. Wah, anak zombie, anak zombie, anak zombie. Ah, tolong. Wuih. Satu malam ni je aku main guys. Tak boleh nak buat apa ni. Aduh. Wuih. Aku tak boleh tidur ni guys. Tak boleh tidur ni guys. Tolong. Ni dah tengah malam ni. Ada skeleton. Creeper. Silap. Okay. Siapa nak main sini, Maya? Ya, aku takut. Tak ada, aku takut pun. Cepat. Kau ada idea? Cepat.